So hari ini aku berada di Colosseum Glamari. Yang tadi di Glamari ada iftar sama Colosseum Glamari. Di sini korang boleh dapatkan harga menu buka puasa buffet Ramadan, iaitu pada harga RM75 seorang untuk early bird per person. So normal price dia RM88. So book sekarang sehingga 27 Mei, tapi sekarang ni dah tak ada limit lah. So korang boleh boleh buat tempahan pada harga RM88. So dia tidak jauh daripada Proton Glamari. So kalau korang dari Glamari go straight, korang boleh nampak signboard ke Colosseum ni. So kita boleh tengok, kita boleh lihat suasana di buffet Ramadan Colosseum Glamari. Okay, jumpa lagi, bye.